pengalaman cepa yang akan menentang KV Kuantan untuk perlawanan pertama suku akhir bagi kategori Cup Plate. Sama-sama kita saksikan. Terus sepak bola daripada pengalaman cepa sebentar tadi dan juga serangan ketika ini melalui jersi 3 forward pasukan Muhammad Aiman Daniel. Ada lagi tipu wisel. Baik pertahanan daripada KV Kuantan, terus saja laju quick tap mencari winger di ujung untuk KV Kuantan. Masuki ke dalam jersi 23 itu. Wadip. Ah, tipu wisel pula kali ini. Penalti berpihak kepada pasukan pengalaman cepa. Jas menarik mengambil pilihan untuk menyepak keluar bagi line out. Ada kesalahan pula daripada serangan pasukan pengalaman cepa. Terus saja KV Kuantan memenangi penalti itu di kawasan mereka sendiri. Namun terus saja quick tap yang dipilih. Sekali lagi satu larian break line kepada di celah-celah ruang stand off dan juga center. Ada looping dibuat winger kepada center. Ada tipu wisel. Nampak saya lihat dengan jelas jersi nombor bagi pemain pasukan Kuantan. Namun kali ini saya pakai keluar daripada jersi 9 Ahmad Nur Ashraf untuk memilih line out. Namun tidak keluar pula. Bertukar position ball milik pasukan pengalaman cepa ketika ini dengan winger di ujung sana. Oh, terus saja berlari di bahagian line spot. Namun ada tupa whistle daripada pengadil. Angkatan bendera juga daripada pembantu pengadil membantu pengadil utama perlawanan kita untuk terus saja meniupkan whistle. Sudah pun terkeluar ataupun memijak garisan tepi padang di sana. Nak bagi pasukan Kuantan. Dicuri pula kali ini. Terus saja disepak. Namun sedikit knock-on dikesan pengadil perlawanan. Scrum kembali bagi pasukan pengalaman cepa. Kali ini larian deras daripada winger pasukan pengalaman cepa jersi 11 Muhammad Hanif bin Hisam. Terus saja try pertama perlawanan, underpost try
Lauren laju daripada winger pasukan PC, Muhammad Hanif. Kawasan berjaya disempurnakan. Dua mata tambahan buat pasukan Pekala Cepa. Pertukaran dilakukan oleh kem pasukan. Pekala Cepa memasukkan jersi 22 itu, Muhammad Syamil Danish. Menggantikan penjari try kita. Terus tiupan whistle lah daripada pengadil menamatkan separuh masa yang pertama dengan Pekala Cepa mendahului 7-12 ketika ini. Ini laran deras daripada Muhammad Ariman Yassin. Aju pemain ini. Agak familiar saya dengan nama ini sebenarnya. Namun seperti saya ingat, beliau juga turut beraksi untuk pasukan MSSM Kelantan yang berlangsung di PM Serdang. Adiman Yassin jersi nombor 10 itu main di posisi winger dan juga stand off ketika beliau beraksi di MSS, di MSSM di UPM Serdang tempoh hari. Try dan juga conversion berjaya disempurnakan. 7 mata untuk pasukan KV Pekala Cepa. Kiwi Tanjung Putri dan juga Kiwi Saf Kuala Lipis. Thank you.
Kon pula daripada pemain KV Pekala Cepa. Skram bagi pasukan KV Kuantan di kawasan mereka sendiri. Perlu mengeluarkan bola sepatas mungkin dari kawasan berbahaya mereka. Kon pula kali ini curian bola jaya dapatkan lah. Ini pula giliran bagi pasukan KV Kuantan. Nokon betul-betul di hadapan kawasan try mereka. 5 meter scrum bagi pasukan KV Pekala Cepa ketika ini. Ada sedikit kecederaan lah saya kira yang dialami pemain KV Kuantan lah. Sasta ke dalam Adiman Yassin. Cari rakan-rakannya. Oh, satu kami pas. Tidak percaya pula. Terus saja keluar hantaran daripada jaring try kita yang pertama itu. Hanif. Terus saja siapkan ke belakang. Namun mudah ditangkap pemain di 14 ini. Winger pasukan lah. Nama Zaidi bin Orofi. Terus saja settle down. Ah, terlepas pula. Namun berjaya diambil semula. Jisi 22 itu kepada Muhammad Hanif di hujung sana. Aryan masuk ke dalam kembali. Terus saja mudah untuk Muhammad Hanif melepaskan diri. Dan terus saja. Try ketiga bagi pasukan Pekala Cepa. Try peribadi kedua untuk beliau, Muhammad Hanif bin Hisam. 11. Pusing akan diambil sekali lagi oleh Adiman Yassin. Oh, namun bertukar. Pakis Damis yang akan mengambil. Port back pasukan Pekala Cepa. Ah, tidak masuk pula. Dan terus tiupan panjang daripada pengadil perlawanan. Kemenangan 19 berbalas kosong bagi pasukan Pekala Cepa.
dan terus meneruskan kemarahan diorang ke peringkat separuh akhir cup.